Bolehkah tukar mas kahwin tunai kepada dinar emas? Tak ada masalah. Mas kahwin ni bukan mesti duit. Mas kahwin ni harta yang boleh diguna. Faham tak? Benda tu boleh guna. Contohnya sudu. Sudu tu patah tak lagi? Tak patah. Boleh buat cedak nasi. Boleh jadi mas kahwin. Peruyuk boleh, peruyuk. Tapi kalau peruyuk berlubang dah, tak boleh guna. Tak sah jadi mas kahwin. Jangan kita faham mas kahwin adalah duit. Segala benda yang boleh diguna, mas kahwin.